Comel Dan akhir sekali kita sama-sama buat kerja dakwah Buat kerja dakwah Mula dengan diri kita Sebagai seorang suami Kita kena mula dengan diri kita Pertama sekali sembahyang berjemaah Kena jaga ikut kemampuan masing-masing Yang kedua kena sama-sama Duduk atas kira Pak Alim bulan. Yang ketiga, bawa anak ini kita datang ke rumah Allah dalam pergi keagamaan. Alhamdulillah, malam ni kedatangan insya Allah. Termasuk tiang ni hampir 1,500 insya Allah. Ini contoh tolah dan yang baik. Tahniah kepada IJK Masjid. ah, ah tahniah kepada mereka-mereka yang organize. Ini contoh tolah dan yang baik. Saya ceramah di KL PANG tuan-tuan. Kuliah subuh. Mesti besar, eh, ke KL Termasuk tiang-tiang masjid yang datang, 8 orang, tuan, -tuan. Ha. Oh, malam ni ramai. Tu sebab hamba semangat malam ni ni. Nah. Baik kerja dakwah ni mula dengan diri. Bila dah diri baik, tengok isteri pula. Isteri ni isteri selain ada, menurut orang kata. Lepas tu isteri menjaga agama, tak meninggalkan solat, jaga agama dan sebagainya. Insya-Allah tuan-tuan kita berhenti pukul sembilan Sahabat bisik kasih pukul sembilan kena berhenti. Jam ni laju sangat tuan-tuan. Nah, punya jam ni baru lepas 4:45. Insya-Allah apa tengok je tu laju 5 minit tu. Nah, Ha, nah, kita pun lapar juga ni. Tak makan lagi. Kokok lepas ni ada orang belajar sub gabung ke apa baik muslimin muslimat dan rahmatia Allah sekalian buat bila nak Mula ibrah binafsi ke Nabi mula dengan diri sendiri. Bila ada isteri, suami baik, anak-anak baik, didik anak-anak dengan didikan Al-Quran kan? Didik anak-anak dengan terbiak Al-Quranul Al Karim, bila mana kita ni berada di dalam agama Islam Tidak ada cara lain Melainkan kita kena didik kita dengan didikan Yang berteraskan Al-Quran Maka dalam keadaan semikian Ustaz menulis beberapa buah buku ni Untuk dihidangkan kepada tuan-tuan Di antaranya ialah Kaedah sistematik menghafal Al-Quran Kempen saya lahirkan satu rumah Seorang Hafiz Al-Quran saya lagi tuan-tuan balik ke rumah masing-masing Bawa anak balik tengok anak tu Mana yang boleh ada potensi untuk menghafal Al-Quran Hantar ke sekolah Hafiz Di Terengganu, di banyak sekolah Hafiz ni Bagi mereka yang tak mampu tuan-tuan Bersekolah-sekolah rendah Ini buku ni relevan Ada 60 petua melahirkan anak yang Hafiz Kak kena ingat Nabi SAW bersabda dalam mafum hadis Asbah anak yang Hafiz kedua ibu bapa dipakaikan mahkota di syurga Masya Allah Asbah anak yang Hafiz Sepuluh keluarga terdekat dia haramkan menghampiri ambang api neraka. Esok kita meninggal maci, anak itu yang mengkhatamkan Al-Quran 30 suzul dihadiahkan kepada kita. Esok dia yang menyatukan anak-anak kita menjadi ulama, memberi peringatan kepada anak-anak kita bila kita dah tak Bukan Yasin yang dibaca Al-Quran 30 suzul. Jadi ada 60 petua melalui kanak yang hafiz ni, saya nak kongsi sedikit berkenaan kitab ni. Tuan-tuan, apabila kita kata berinteraksi dengan Al-Quran Kita kena ada satu usaha dalam menghafaz dan membaca Al-Quran di rumah <coughs> Cara dia buat halakah Al-Quran di rumah Masing-masing anak-anak kita pegang Quran, baca Quran Kemudian kita latih dengan sistem ni 15 minit tak lama Kita perkenalkan, katakanlah kita ambil sistem berjadi Daripada An-Nas naik ke atas Ataupun daripada Surah An-Nabak sampai An-Nas Nah, baik kita pun perkenalkan surah isi kedua surah sebab nuzul baca tiga ayat. Anak-anak ni, kanga, palong dan sebagainya kan ada semua depan kita. Baik, kita pun baca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Amma tasalun 'anil nabiyil azim. Kita baca dua tiga ayat bagi dia dengar. Kita baca sekali lagi dia ikut. Kemudian dia akan baca depan kita. Bila dia baca depan kita baca betul, baru dia buat bundal tu kan. Gundal bulatan ni Sekali baca Dia kena tekan satu Baca lagi tanda Dalam satu ruang boleh muat tiga Mana baca tanda Baca tanda Baca tanda Tiga kali sepuluh Lurung ni tiga puluh kali Dua lurung enam puluh kali Dalam masa lima belas minit Enam puluh kali orang Ayat ni anak kita dapat tu tuan, tuan Bagi anak yang lima lima belas tahun Dapat ayat ni ambil ayat Dapat ayat ni ambil ayat Baik bila anak tu dah pan, Bapak kena pegang Quran Anak kena tasmi Buku ni saya bawa di lembek lang ada seorang pakcik, anak dia sekolah rendah, dia jempat Dia telefon kat saya, dia beli buku ni ceramah lah <gif> Dia kata, Alhamdulillah Ustaz, anak saya sekolah rendah saja, dia jempat Saya tak mampu nak sekolah ke tapis, dia kata kadang-kadang tapis yang saya nak pergi bawa tu mahal biar, saya tak mampu dan dia praktikkan sistem yang saya bawa saya bawa dengan izin Allah Ta'ala Dalam masa 6 bulan anak dia berjaya menghafal sesuatu ke 30 Tengok Pitrah anak ni sangat Ini saya praktik kepada anak saudara baru saya dirikan 3 buah tapis di Sabah sana Baik, tapi dia kata saya malu Ustaz Bila anak saya menghapas Hari-hari kadang-kadang bila tasmi' saya pegang Quran Dia tanya saya pula tak ada ke penduan menghapal untuk orang dewasa macam saya ni Ustaz Jadi nah, masih mulut dia saya tulis satu buku Kaedah sistematik menghapal Al-Quran untuk orang dewasa Untuk bangga yang tak ada masa mengapai Quran Suruh-suruh pilihan tu Dari Al-Isan, Al-Muruk, al Al-Waqiyah al semua ada dalam ni Ada fadilatnya Surah Tabarak, Surah Al-Muluk Asbab kita hafal tuan-tuan Ketika diseksa di dalam kubur Dia keluar madu berbu jalil Ya Allah lepaskan sisa sipulan Sebab ketika hidup aku berada di dalam Tengok Syafaat Surah Al-Kafi Siapa yang membaca Surah Al-Kafi pada Jumat Jumat Kata Nabi dalam hadis Allah ampun dosanya Baik, cara guna buku ini untuk orang dewasa Bila kita berinteraksi dengan Al-Quran Baru Allah beri kepahaman dengan pembacaan Meneliti asbabun nuzul ayat Tengok makna ayat Baik Berke, kita berkenalan dengan surah Al-Insan. Tengok di surah Al-Qutungan, Asbabun Nuzul Ayat, kita baca dua ayat. Zaman sahabat tu tiga ayat yang hampa di praktik tu. Kita hari ini banyak Quran yang kita baca. Baik. Kita pun baca. Bismillahirrahmanirrahim. Hal atal al-insan hinum min ad-dari lam yakun shay'an mazkura. Kita baca tu tiga ayat tengok mana. Patu buat bukan. Satu lurung ni sepuluh, dua lurung dua puluh Maknanya untuk orang dewasa dia kena ulang lima kali Dua ayat tadi tu dia baca dia tanda Tanda, tanda tiga kali Dia baca lagi dua kali kau melintang Maknanya lima dalam satu ruang Baik lima kali sepuluh, lima puluh kali Lima kali dua puluh ruang Maknanya seratus kali dia ulang Seratus kali lima belas minit tuan-tuan InsyaAllah kita dapat dua ayat ni, tiga ayat ni dalam Al-Quran 30 Zuzul, 114 surah, 627 ayat. Kalau kita setiap ambil 3 ayat setiap hari. Dalam 1 tahun 365 hari tuan-tuan. Lebih kurang 1000 lebih ayat yang kita dapat. Sisa umur kita 45 tahun sekarang. Bagi umur umat di Bainal Siti Nusibin Katarani. Umur umatku 60-70. Baik. Subsidi lebihnya. Baik. 25 tahun. Dalam masa 10 tahun. Khatam Al-Quran. Orang awam dapat melahamas 30 Zuzul. Tapi siapakah yang nak? Kalau ini kita praktik insya-Allah kita pakak-pakak faham Quran tuan-tuan. Tapi masalahnya bali baki bali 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 baca utusan baca berita harian. Ah itu jadi pening jadi kalut. Dia macam jadi dia, dia jadi macam bacaan harian. Kalau tak baca surah khabar ni tuan-tuan dia jadi tak sah. Kalau begitulah komitmen kita Al-Quran insya-Allah Allah akan berikan kefahaman tuan-tuan. Baik. <tuh> Alhamdulillah ada seorang sahabat juga beli buku ni, dia praktik tuan-tuan. Dia tak banyak dia ambil cuma satu Ahad saja. Selama satu tahun tuan-tuan Satu tahun habis suruh-suruh pilihan di hafalnya Tengok Tengok Ada seorang hamba Allah ni tuan-tuan Dia baca tapi tak dapat Aku dah ulang seratus kali ustaz Tak dapat juga Dia pergi di kedai buku di Kuala Lumpur Dia cari Al-Quran kecil tuan -tuan. Dia rendah dalam air saya dia minum air tu dia baru boleh ustaz ya? Ha, saya tak bagi patuah Ini sahabat punya pengalaman jadi nah, tuan-tuan ini cara berinteraksi dengan Al-Quran Dan selain daripada buku ni buku, buku ni tak ada di kedai Satu dua puluh lima ringgit je nah, Kemudian ada satu lagi buku di tangan Amba ni Ialah penduan Berdakwah di Malaysia Kita nak berdakwah kepada orang bukan Islam Apa strategi dia? Saya kadang-kadang beritahu sahabat-sahabat kita Di antaranya Ustaz Dr. Ustaz Jahi Yusuf Saya pernah ceramah dengan beliau Saya kata Ustaz Dr. kena buat macam ni Kena buat macam ni Ada cara nak tackle dia jadi saya tulis buku ni penduan Yang penting dalam buku ni tuan-tuan Ialah strategi kita Persiapan kita sebagai seorang da'i Buku-buku Allah pilih kita semua tuan-tuan Dan satu lagi buku di tangan saya Yang akhir sekali ialah dialog perbandingan agama Islam dengan Kristian, Islam dengan Buddha, Islam dengan Hindu Juga menghuraikan tentang Betizam, Holy Water dan juga kalimah Allah Dan yang penting dalam buku ni 100 persoalan dikemukakan oleh Papua Misenori Bagaimana nak menjawab Pengalaman kita tuan-tuan jadi empat buku ni seratus ringgit tuan-tuan Kepada mereka yang tak ada duit Minta maaf tuan-tuan tak boleh hutang Sebab ada dua tiga masjid yang ambil pergi di lembah Kelang Enam bulan tak dengar khabar tuan-tuan nak bina belasah, nak bina madrasah Kalau semua bagi percuma, orang jadi naya tuan-tuan <coughs> Jadi buku-buku ni ada di luar sana Tuan-tuan boleh dapatkan <coughs> Siapa yang tak ada duit malam ni Kalau rumah tu dekat saya tunggu setengah jam tuan-tuan Nah, saya duduk lagi setengah hari di Shelly, sahabat kita ni ha, Saya ada sampai tengah hari esok insyaAllah Esok saya akan ceramah di masjid di Jertih kalau tak silap Nah, kuliah esok subuh saya tak ingat di masjid mana Hari tuan-tuan boleh jumpa dengan saya Dan di tangan tuan-tuan tu ada burang wakaf Burang wakaf tu bukan saja-saja bagi tu Nah, burang wakaf tu di depan sekali tu adalah bangunan kalau diikutkan bangunan pasar pertama Dirasmikan oleh Tuan Guru Menteri Besar Kelantan Tapi beliau ada komitmen lain InsyaAllah ada orang lain yang akan merasmikan 18 bulan 12 hari Baik Di kiri dan kanan tu ada kerja-kerja dakwah kita Di situlah duit yang tuan-tuan nak sumbang Ada lebih 8 asnaf Memerlukan duit Dan sekarang ini Besok juga saya akan bergegas ke Kelantan InsyaAllah kalau tak ada pahalangan Subuh saya akan ceramah di Masjid Muhammadi Dan saya akan tengok pelajar yang belajar di Kelantan selama lima orang Saya support mereka ni anak-anak saudara baru tuan-tuan Dia macam saya juga Belajar di Kelantan dulu kan Dia ngaji luar negara Bali buat kerja dakwah Begitu juga mereka ni Ada orang Cina, orang orang dusun, orang buruk, orang kerajaan Saya hantar belajar Mak bapak ada yang masih Kristian Besok dia belajar dia akan balik dia buat kerja dakwah Dan dia akan bertugas di madrasah ini Jadi tuan-tuan Borang -tuan, wakaf ni di depan tu sejarah hidup ustaz Bawah sekali itu ada burung wakaf Tolong tulis nama diri sendiri Tolong tulis nama diri sendiri Dan di bawah tu ada sembilan senarai nama Tuliskan nama arwah-arwah ataupun yang hidup Tuliskan nama yang hidup Yang arwah, tuliskan arwah Di dalam kurungan Kita buka ruang wakaf Satu kaki persegi RM50 Serahkan saya ke benda tersebut Kemudian keratkan Masuk dalam tabung Kita sediakan di belakang sana Nah, lima puluh ringgit ke? Kalau tak ada lima puluh ringgit, sepuluh ringgit. Kalau tak ada lima ringgit. Kalau tak ada seringgit. Kalau semua yang hadir malam ni mewakaf sepuluh ringgit saja. Lima ratus yang datang, saya dapat, madrasah dapat lima ribu ringgit. Lima ribu ringgit ni kita boleh beli seratus kampi semen, kita boleh beli kipas, kita boleh buat wiring madrasah. Nah, jadi tuan-tuan tulis nama sendiri, arwah antara meninggal, Masukkan dalam tabung keratkan dan masuk dalam tabung ustaz sediakan dan ustaz akan letak bawa balik tu ke Sabah saya akan masuk dalam file. Pada hari saya akan masuk dalam file dan pelajar-pelajar saya, mudir saya, saya sendiri akan pimpin bacaan Al-Quran 30 juz sepanjang tahun. Jadi tahlil doa untuk orang yang mewakaf moga dipanjangkan umur murah rezeki. Bacaan Al Quran 30 juz kita niat kepada arwah-arwah yang telah meninggal tuan-tuan. Ha, jadi kita akan baca tapi kena ingat Duit yang tuan-tuan sumbang Wakaf tu bukan nak beli bacaan Quran Dah bukan maksud begitu Niat untuk menyumbang Selagi bangunan ini diguna tuan-tuan Untuk madrasah Selagi itu pahala akan sampai kepada kita Boleh tuan-tuan insyaAllah Kepada mereka yang tak ada duit tu Masa akan datang simpan Ada duit zakat tujuh tahun ya Masukkan lay kaun bank bank Islam Telepon kat saya ustaz Saya nak masuk duit zakat saya seribu ringgit Untuk diri saya dan keluarga saya Zakat pendapatan Kita akan dalam telefon Siapa yang nak resit Ustaz keluarkan resit InsyaAllah Boleh kecualikan Pay bayar accounting Nah Isi mes kat Nama alamat dan sebagainya Dengan cara itu Tuan-tuan Tuan-tuan dapat bantu kita Dan sibar-sibarkan Akhir sekali tuan-tuan Dua minit lagi Saya nak Kisah cerita Abu Sufyan Al-Suri Seorang tukuh Sufi tuan-tuan bermimpi Ini ada cerita ya Suatu ketika Abu Sufyan Asuri ini bermimpi pada satu malam tuan -tuan, Malam Jumaat melewati satu perkuburan yang terlalu luas Dia pun memberi salam Assalamualaikum ya Ali dia Bangkit seluruh ahli kubur untuk muka mereka berseri-seri tuan-tuan Pakaian mereka serba putih, kubur mereka terang menerang Muka mereka serba muda, harum semerbak Mereka berada di atas, di atas jarah yang bersinar Al-Quran di hadapan mereka dan tasbih di tangan mereka yang bersinar Lalu Abu Sufyan Asri meneruskan perjalanan ke satu kubur di ujung Sedangkan malam tu Abu Sufyan Asri pun memberi salam Assalamualaikum ya hari dia Bangkit seorang tua tuan-tuan Muka dia huduh pakaian cumpang camping Kubur dia malam Sejadah pun tak ada, Quran pun tak pun tak ada Tuan-tuan, keadaan merintih di atas kubur dia Lalu Abu Sufyan Asri Tanya, wahai orang tua Apa kegarangan yang membezakan engkau Dengan kubur-kubur yang lain ni Kata nenek tua ni wahai orang alim Sesungguhnya membezakan aku dengan kubur-kubur yang lain kau lihat Kerana aku menyaksikan dengan mataku sendiri Setiap kali malam Jumaat Malaikat daripada langit bersop-sop Membawa hidangan ke atas mereka dan menziarahi mereka Sedangkan aku hai orang alim Jangan ke malaikat nak bawa hidangan dari langit Nak ziarah aku pun tak ada Merintih orang tua ni tuan-tuan Abu Sufyan suri tanya kepada beliau Dia kata apa yang kau buat ketika hidup dulu Wahai orang alim, aku telah meninggalkan sebuah rumah. Aku telah tinggalkan seorang anak dan aku telah tinggalkan duit lima di tu dirham. Ketika itu aku dan Azab aku beritahu kepada anakku, aku wasiatkan nak bila ibumu dan bapamu dah tak ada dah, aku jadilah anak yang soleh yang sentiasa berdoa kepada kami berdua nak. Ketika itu kan berdua, berdua di alam kubur nak, Engkau duduklah dalam rumah peninggalan mak dan ayahmu ini nak, Engkau ambillah duit lima di tu dirham ini